Kasihan, cukup kan loh. Cukup kan nak, kasihannya. Kasihan cekukan. Nak ambil, ambil ya. Thank you.
kuyap, mengkuyap. Nak tengkuyap ke? Nak tengkuyap? Julu-julu lidah. Siapa aja macam tu, ha? Siapa aja tu? Ayo. Ku, gerobnya tangan. Tangan tu. Tangan tu nak pergi mana? Eh, nak tumbuk siapa tu? Aku nak tumbuk. Nak tumbuk siapa tu? Puyuh, marah nampak. Marah ke? Marah. Aku marah.